Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi, Tan Sri Mahyadin Mak Yassin akan berada dalam keadaan yang masalah besar. Beliau akan berada dalam keadaan yang amat-amat menggusarkan. Malah, tanda petik, kritikal. Kali ini sekali lagi, Kerajaan Perikatan Nasional ketika dia jadi Perdana Menteri dibongkar lagi. Kementerian Sumber Manusia digesah untuk jelaskan Kerajaan Perikatan Nasional beri projek 654 juta ringgit Malaysia tanpa tender. Sekali lagi, tanpa tender 654 juta ringgit. Kementerian Sumber Manusia digesah untuk memberikan penjelasan berhubung isu pemberian kontrak untuk pembinaan pusat rehabilitasi neurorobotik dan cybernetics kebangsaan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso yang bernilai 654 juta ringgit di Ipoh, Perak tanpa tender terbuka atas alasan untuk menjimatkan masa. Wow. Ahli Parlimen Ipoh Barat iaitu M. Kulasigaran memberitahu Malaysia Kini bahawa projek itu adalah bernilai 500 juta ringgit Malaysia ketika dia menjadi Menteri Sumber Manusia era pentadbiran Pakatan Harapan, dan harganya tiba-tiba saja dinaikkan kepada 654 juta ketika Perikatan Nasional memerintah negara. Nah, kenapa sebelum ini tak cukup ke 500 juta? Sedangkan Kerajaan Perikatan Nasional, saya yakin sudah kaji, sudah buat macam-macam kajian, cukup 500 juta. Tapi ketika Pakatan Harapan, pemerintah negara tiba-tiba dinaikkan kepada 654 juta. Apa yang tak cukupnya? Lepas itu, tak tahulah. Semasa saya menjadi Menteri Sumber Manusia pada tahun 2018, kata beliau, projek ini hanya bernilai 500 juta ringgit. Pada masa itu, saya memastikan Perkeso memperoleh tanah kerajaan supaya harganya jauh lebih murah. Dan kami telah mengadakan banyak penglibatan dengan Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri Perak atau SEDC, dan akhirnya memperoleh tanah itu di Bandar Baru Meru di Ipoh. Semua ini dilakukan secara telus dan terbuka, kata beliau. Tapi tender 654 juta ringgit Malaysia ini dilakukan semasa pemerintahan Perikatan Nasional, kata beliau. Nah, jadi saya minta Kementerian Sumber Manusia KSM dan Perkeso jelaskan kenapa kenaikan mendadak itu, kata beliau. Apakah kos tambahan yang telah anda keluarkan? Apakah kemudahan tambahan yang anda bina dengan wang tambahan itu? Soalnya. Yang ini Muhyiddin kena jawab. Yang ini Kementerian Sumber Manusia dan Perkeso kena jawab. Kenapa waktu Muhyiddin tiba-tiba ada kenaikan yang amat besar? Bukan sedikit, bukan hanya 1-2 juta ringgit Malaysia, tapi beratus juta ringgit Malaysia tiba-tiba saja dinaikkan. Malaysia Kini telah menghubungi KSM dan Perkeso berhubung dakwaan ini, namun masih belum mendapat maklum belas lanjut. Pada 24 Mei yang lalu, KSM dalam jawapan terhadap soalan Kulasigaran di Parlimen berkata projek tersebut diberi keizinan untuk memperoleh secara rundingan terus oleh lembaga Perkeso pada 23 Februari 2022. KSM memaklumkan projek perolehan projek itu dimuktamadkan pada 1 April tahun 2022 dengan kos sebanyak 654 juta atas sebab penjimatan masa. Bagaimanapun, Kulasigaran berkata pemberian projek besar sebegitu tanpa tender terbuka amatlah diragui.
Projek besar yang melalui tender terus cenderung melibatkan rasuah kerana jumlah yang wang yang besar. Ketika saya menjadi menteri, katanya, saya bertegas agar bahawa projek ini mestilah melalui tender terbuka. Apabila anda menjalankan tender terus untuk projek sebesar itu, anda mengelak peluang yang adil dan sama rata di kalangan ke kontraktor, katanya lagi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, anda boleh mendapatkan berita lengkap tentang perkara ini di Malaysia Kini bertarik 27 Mei dengan tajuk KSM digesah. Jelaskan Kerajaan Perikatan Nasional beri projek 654 juta tanpa tender. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sebentar tadi diumumkan oleh Menteri di Menteri bagi Undang-Undang, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi, Datuk Sri Azalina Osman Said, telah mengumumkan perkara yang sah dan sahih berkenaan dengan kes berprofil tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan 16 kes. 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara. Itu kata Azalina Osman Said. Tuan-tuan dan puan-puan, Azalina berkata pada fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan atau memberhentikan apa-apa proseding bagi suatu kesalahan. Sebanyak 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 yang lalu sehingga tahun 2023 di bawah fasal 3 perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi iaitu Dato' Sri Azalina Osman Said berkata fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan ataupun juga memberikan kuasa budi bicara kepada peguam negara untuk memberhentikan apa-apa proseding bagi suatu kesalahan. Daripada jumlah 16 kes terbabit, mahkamah telah memerintahkan 13 kes dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dan 3 kes lagi dilepas tanpa dibebaskan di bawah Seksyen 254(3) Kanun Tata Cara Jenayah. Jabatan Peguam Negara, kata beliau, memutuskan untuk menggugurkan kes berprofil tinggi tersebut setelah dibuat pertimbangan menimbangkan antara lain perkembangan baru sesuatu kes, representasi yang dimukakan oleh peguam bela tertuduh yang dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dijadikan pula sebagai saksi pendakwaan atau tertuduh dikenakan kompaun, katanya lagi. Beliau berkata demikian dalam satu jawapan bertulis kepada pertanyaan lisan Ahli Parlimen Permata Angpau Muhammad Fawaz Muhammad Jan di Dewan Rakyat. Muhammad Fawaz meminta Perdana Menteri untuk menyatakan data kes profil tinggi yang telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 sehingga tahun 2023 dan alasan mengapa pengguguran kes tersebut dilakukan. Mengulas lebih lanjut, Menteri di Jabatan Perdana Menteri itu turut berkata yang juga adalah Parlimen Pengerang itu memberitahu Jabatan Peguam Negara menegaskan bahawa keputusan untuk mengenakan atau menggugurkan pertuduhan terhadap mana-mana orang akan adalah berdasarkan kepada keterangan dan fakta hasil daripada penyiasatan. Tambahnya lagi, keputusan yang dibuat itu adalah dengan adil berdasarkan keterangan dalam kertas siasatan berlandaskan teras integriti bagi memastikan mangsa, saksi, tertuduh dan orang awam memperoleh keadilan sewajarnya selaras dengan
bidang kuasa peguam negara yang telah diperuntukkan di bawah perkara 145-3 Perlembagaan Persekutuan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.